secara umum saya buat kenyataan supaya beberapa pimpinan PAS dalam isu-isu yang besar jangan buat kenyataan-kenyataan sendiri. Mesti rujuk kepada parti dan kepimpinan utama parti yang buat keputusan secara jemaah. Hendaklah merujuk kepada kenyataan-kenyataan yang lalu yang menjadi dasar merupakan kenyataan umum. Jangan ditafsirkan kenyataan-kenyataan itu secara bersendiri sehingga menimbulkan kekeliruan rakyat dan boleh mencala maruah PAS sebagai sebuah parti Islam yang mendukung isu-isu dengan bijak yang tidak memperandakan rakyat dan boleh menyejarkan hubungan kita dengan semua pihak yang ada di Malaysia ini. Di mana PAS terus mendukung demokrasi, demokrasi mestilah dengan cara yang boleh menarik masyarakat umum dengan bahasa yang dipahami oleh mereka. Jangan menggunakan bahasa yang boleh mengeliru dan menyebabkan timbulkan salah faham terhadap parti Islam semasa PAS.